Bojo tu Jumbo. macam tidak ajak ah. Tak ada otak macam tu. Macam tak ada akal apa tu lah. Bukan lah. Ah tu? Tak ajak. Tak ajak. Tak ajak. Ha. Macam situasi ha, macam example. Ha, ya. Oh. Pecah bro. Bojo, bojo. Bojo, bojo. Dah PC lah. Bojo CW. Wah, hitam juga. Tak sikit, tak sikit, tak sikit. Lompat-lompat sedap. Oh. Oh. Sai. Operation is a go. Oh. I got one. Take no prisoners. Gas, fire gas, in the hole. Rock and load. Get the fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Nice. Itu dalam glitch. Hah? Dalam glitch ada dalam E. Dalam glitch ada dalam E. Nampak-nampak. Set Abi. Dah set. Oh. Set lah kalau top. Fire in the hole. Oh, dia ada lagi. Dia ada lagi. Dia ada lagi. Oh, ada lagi. Ya? Mission accomplished. Nice. Eh, datang mesin sebab kau. Cekor dalam, cekor dalam. Oh, tak betul dalam tu. Dah, settle. Aku hit je. Nice. Apa? Mission accomplished. Wih, 16-0. Wih, paradox.